Sektor perhutanan memainkan peranan penting dalam pembangunan sosioekonomi di negeri ini. Ketua Pengarah Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia, FRIM, Dato' Dr. Abdul Latif Mohmud memberitahu, industri perkayuan masih menjadi salah satu penyumbang besar kepada pendapatan dan pertukaran wang asing di Sarawak. Ujarnya, banyak perkhidmatan FRIM yang boleh dimanfaatkan oleh para pengusaha industri perhutanan di negeri ini, antaranya penyediaan pelan pengurusan hutan, pengurusan kawasan ekopelancongan, industri ladang hutan serta pembangunan produk herba. Jelas beliau, FRIM telah terlibat secara langsung dalam beberapa projek atau aktiviti perhutanan di Sarawak sejak awal 1990-an. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibacakan oleh Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Operasi FRIM, Dr. Khali Aziz Hamzah pada Majlis Perasmian Bicara Teknologi FRIM di Kuching. Bicara teknologi FRIM adalah pendekatan baharu bagi pihak FRIM untuk membawa hasil penyelidikan, teknologi dan perkhidmatan FRIM terus kepada para pemegang taruh. Dalam perkembangan lain, Dato' Dr. Abdul Latif turut mendedahkan FRIM sedia membantu industri perhutanan di negeri ini dengan menawarkan perkhidmatan, kepakaran dan hasil penyelidikan. Dalam usaha membantu hasrat murni itu, pihaknya menganjurkan program Bicara Teknologi FRIM dengan kerjasama Jabatan Hutan Sarawak yang merupakan platform bagi FRIM untuk berkongsi hasil penyelidikan dan pembangunan R&D serta teknologi terkini dalam bidang perhutanan. Sementara itu, tambah beliau, FRIM juga sedang bekerjasama dengan pihak Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak, Pusaka, bagi kajian penanaman pelbagai spesies buluh di negeri ini. Antara spesies buluh seperti buluh betung, beting, poring dan muntik untuk penubuhan ladang komersial serta menghasilkan kaedah silvicultur bersesuaian untuk spesies-spesies buluh berkenaan. Jelasnya, projek ini dijalankan di Serian bermula pada tahun 2016 dan dijangka siap pada tahun ini.